Boom! Hari ni kita nak pergi Candak Sutung. Kita naik buk besar lah. Hak tengah tu buk hijau tu. Bunyi kata banyak. Itu banyak lah ni. Kita tengok banyak mana hak boleh. Okay, kita tak tahu dah. Kita tunggu tekong. Tekong tak ada lagi. Tekong baru nak mandi. Kita nak jalan lah. Kita Candak Sutung. Kita tengok apa mana. Andai ni kita duduk JT Collection. Kau boleh kalau besok. Sapa dah Pak Candak Sutung. Kita pakat ambil baru belaka nak candak ni. Kita tengok lagu mana tak pukul-pukul kita tengok. Okay, kita balik dah. Boleh sotong. Boleh lah sotong. Tak banyak. Boleh tak banyak. Okay, sampai sini video kita. Kita jumpa mula pula. Okay, kita bagi dulu sotong. A, B, C, D.